Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat kembali ke Nozal Channel. Terima kasih kerana tak skip iklan tadi. Semoga sahabat-sahabat sekalian sihat dan gembira selalu. So, kali ini saya akan unboxing dan review speaker kereta dari jenama Mohawk siri M5, iaitu siri yang tertinggi di dalam Mohawk. Di dalam kotak, kita akan dapat sertifikat yang mengesahkan speaker ini telah diuji terlebih dahulu sebelum dipasarkan. Jenis two-way coaxial di mana mid-bass digabungkan dengan tweeter bersaiz 6 inci. Keluaran kali ini sangat istimewa, iaitu edisi emas ataupun Gold Edition. Impedance 4 ohm, RMS 55 watt, peak power 110 watt, frequency response 60 Hz. Yang lebih syoknya lagi, keluaran yang ini khas untuk kereta-kereta Pro 2 seperti Viva, Azia, Beza, Myvi, Ativa, Arus. Senang cerita, semua kereta keluaran Pro 2. Tak perlu susah-susah nak potong wayar bagai, just plug and play. Jenama terkemuka dari US, harga pun sangat kompetitif dan kualiti sememangnya kita sedia maklum antara yang terbaik yang ada di pasaran. Macam biasa, link pembelian ada di description. Soal ketulinan atau original, jangan ragu-ragu. Terdapat stiker hologram NTC di bahagian magnet yang besar ini. Itu sahaja untuk kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Semoga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.